Enggak merasa. Enggak saya kahwin. Bukan ini. Sebab keluarga awak sayang saya sini. Saya kena korban hidup saya untuk kahwin dengan Fahid. Dah kalau awak ada apa-apa masalah, awak beritahu saya. Saya cuma nak tahu apa hubungan awak dengan Tuku Zahid. Dan Gaca Indah terjumpa kena mengenai kau dalam hidup dia. Kan saya dah berterima dengan teman-teman saya. Jodoh. Macam mana saya nak terima seorang perempuan yang hina saya? Jodoh ke you us? Jumaat ini, 8:40 di Screen di 9 juga di saluran Astro 149 dan stream melalui tonton di Smart TV.